Papa. No. This one? B. Okay. C. Baru? D. Baru? Then? E. Baru? No. What is that? K. Okay. Then? Huh? L. Chichi. Then? M. Ini? N. Ini? Apa? Apanya? P. Ini? Q. Q. Baru? R. Apa? R. Cici. Ini? Apanya? What? S. Ini? Apa? Gak dengar. T. Ini? T. Balik ini. Ini? U. Ini? T. Ini? Hah? W. W. Cici ini. Hah? Hai. G. G. Oke, Michelle pintar. Extend.